Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini ada perkongsian mesra daripada Cikgu Zeti. Hari ini kita akan belajar perkara faraid darjah 6, pelajaran 5 yang bertajuk Pusaka Musyarakah. Pengertian musyarakah pada bahasa ialah berkongsi atau bersekutu, manakala pada istilah syarak bermaksud berkongsi sebahagian fardu di antara adik-beradik, seibu dengan adik-beradik, seibu sebapa. Masalah musyarakah berlaku pada zaman Khalifah Saidina Umar meninggalkan dua orang atau lebih adik-beradik seibu bersama adik-beradik seibu sebapa. Setelah dibahagikan kepada semua ahli fardu, tiada baki untuk adik-beradik seibu sebapa yang mendapat afsabah. Oleh sebab itu, Khalifah Saidina Umar Al-Khattab telah berijtihad agar adik-beradik seibu dengan adik-beradik seibu sebapa berkongsi bahagian fardu, sulusnya itu 1/3. Kita lihat pula rukun pusaka musyarakah. Yang pertama, suami. Yang kedua, ibu atau nenek. Yang ketiga, dua orang atau lebih adik-beradik seibu sama ada lelaki atau perempuan. Dan yang keempat, seorang atau lebih adik-beradik lelaki seibu sebapa atau bersama adik-beradik perempuan seibu sebapa. Masalah ini dikenali dengan nama yang pertama musyarakah, yang ini berkongsi. Yang kedua hijariyah atau yamiyah, yang ini batu yang dicampakkan ke laut kerana diandaikan bapa mereka seperti batu yang dicampakkan ke laut. Yang ketiga himariyah, yang ini himar kerana diandaikan seperti himar, yang ini keldai ibu mereka adalah sama. Yang keempat minbariyah, sebab Khalifah Umar mengisytiharkan di atas mimbar masjid. Berikut adalah penyelesaian pusaka musyarakah. Yang pertama, pembahagian asal, iaitu seorang mati meninggalkan suami, ibu, dua orang adik-beradik seibu dan seorang adik-beradik lelaki seibu sebapa. Sah masalahnya ialah 6 bahagian. Berikut pula ialah penyelesaian pusaka musyarakah. Yang kedua, pembahagian mengikut pusaka musyarakah, iaitu seorang mati meninggalkan suami, ibu, dua orang adik-beradik seibu, seorang adik-beradik lelaki seibu sebapa, dan sah masalahnya ialah 18 bahagian. Pengiraan bagi masalah tersebut ialah asal masalah ini ialah 6. Setelah dibahagikan kepada bahagian suami dan ibu, baki hanya 2 bahagian. Tidak boleh dibahagikan kepada 3 orang, iaitu 2 orang adik-beradik seibu dan seorang adik-beradik lelaki seibu sebapa. Oleh sebab itu, masalah ini dibesarkan dengan didarabkan asal masalah 6 dengan jumlah 3 orang adik-beradik menjadi sah masalah kepada 18 setiap adik-beradik akan mendapat 2 bahagian.